Panginoon. Oh, pagbalikan. IUM sedang mendahului berbanding pasukan UITM Syalam. Masa lebih kurang 45 saat sahaja lagi. Perbezaan mata begitu tipis. 20 mata sahaja perbezaan antara kedua pasukan. Adakah pasukan UITM Shah Alam berjaya menyerahkan Gergi ke MR2? Susah saya nak sebut nama tem-tem yang terdapat pada pertandingan kali ini. Pangai, Bobi, Buru-buru. Orang-orang malam lah. Masa akan tamat. Itu dia, masa telah pun tamat.